Assalamualaikum dan selamat pagi murid-murid tahun 6. Okey, kita teruskan pembelajaran pendidikan seni visual kita pada hari ini dengan tajuk baru, Burung Raja Udang. Okey, ini untuk minggu 1. Aktiviti dia adalah stensilan dan mozaik. Minggu 20. Allahumma aftah alaina hikmataka waishur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Okey, sebelum itu cikgu akan kenalkan apa itu stensilan. Okey, menggunakan rupa bentuk gambar yang dikeluarkan dari alat stensil dengan suatu cara supaya meninggalkan ruang kosong di atas alat stensil tersebut. Apabila warna disapukan di atas stensil yang diletakkan atas kertas, bahan warna akan melalui ruang kosong atau lubang di atas stensil dan diserap oleh kertas. Garis luar pada lubang itu memberi kesan kepada sifat garis luar rupa bentuk yang dihasilkan. Okey, maksudnya apabila kamu lukis rupa maksudnya rupa ni kita tak ada bentuk ke apa garisan apa, rupa saja. Okey, rupa tu kamu gunting, bila kamu sapu warna atas tu, rupa tu akan ditinggalkan di atas kertas lukisan. Okey, aktiviti ni yang kamu akan buat pada minggu depan, tapi minggu ni kita akan sediakan bahan stensil tersebut. Cikgu rasa kita dah pernah buat yang tajuk ikan paus ke apa hidupan laut rasanya. Okey. Untuk hari ini kita akan buat stensil dan mozaik. Okey. Dia merupakan mixed method atau kaedah atau teknik gabungan antara stensil dan mozaik. Okey, cikgu akan kenalkan apa itu mozaik. Mozaik ialah satu hasil kerja seni menggambar yang dihasilkan dengan menyusun bahan-bahan tertentu di atas muka rata. Teknik mozaik dihasilkan dengan menyusun bahan secara bersebelahan dan rapat tetapi masih meninggalkan ruang latar. Bahan-bahan yang digunakan adalah dari bahan semula jadi atau bahan buatan manusia mengikut kesesuaian tahap murid dan jenis kelas yang hendak diajar. Okey, kat rumah kamu mesti ada pasang lantai mozaik. Mozaik macam tu lah. Okey, kita tengok contoh gambar itik sebelah. Okey. Ni adalah mozaik. Ini keseluruhan ni adalah mozaik. Air dia buat macam yang biru putih. Yang itik ni dia tampal semua warna kuning. Okey, tapi untuk kamu tahun 6, kamu akan gabungkan dengan stensilan. Okey, untuk minggu ini cikgu harap kamu boleh sediakan kertas lukisan dan pensel. Cikgu harap yang ini tak ada masalah lah. Okey, kalau tak ada kertas lukisan, boleh pakai kertas apa saja yang tebal sebab kamu akan jadikan dia stensil. Kalau kamu pakai kertas A4, cikgu takut minggu depan bila kamu warnakan kertas A4 tu dia akan jadi koyak sebab kertas A4 dia agak nipis. Okey, itu saja untuk bahan minggu ini. 2 bahan saja iaitu kertas lukisan dan pensel A4. Pensel 2B, maaf cikgu. Okey, aktiviti yang kamu akan lakukan ialah lukis gambar, lukis rupa burung raja udang. Okey, gambar yang pertama tu adalah burung raja udang. Yang kedua itu adalah rupa. Cikgu nak kamu lukis rupa tu. Okey, cikgu tak nak kamu print, cikgu nak kamu lukis rupa haiwan tu, rupa gambar raja burung udang. Cikgu dah tunjuk tu, kamu boleh pausekan video ni, kamu boleh tiru. Kamu dah tahun 6, cikgu harap kamu boleh lukis rupa. Okey. Okey, aktiviti ni adalah dalam 2 minggu dan dia akan bersambung hingga minggu depan. Cikgu harap kamu dapat sediakan minggu hadapan gunting, lakaran atau rupa raja burung udang, majalah lama, gam dan kertas lukisan. Okey, untuk minggu ni itu sahaja. Jangan lupa hantar rupa raja burung udang tu dalam Padlet. Isi kedatangan anda. Cikgu nak maklum kat sini. Mana-mana murid-murid yang tidak pernah mengikuti kelas PDPR, cikgu ada rekod kamu semua. Nama-nama yang tak pernah hadir. Cikgu harap minggu ini semua orang boleh hadir.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama Ustazah Ina. InsyaAllah pada kali ini kita akan belajar Al-Quran tahun 3 dengan tajuk membaca surah Al-Asr. Sebelum kita mulakan pelajaran, mari sama-sama kita dengarkan bacaan surah Al-Asr. Surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-'asr. Innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa 'amilus salihat. Wa tawasaw bil haqq. Wa tawasaw bis sabr. Pengenalan surah Al-Asr. Surah ini merupakan surah yang ke-103 dalam Al-Quran. Surah ini mengandungi 3 ayat dan diturunkan di Mekah. Surah ini menerangkan tentang kepentingan masa dan kita digalakkan untuk mengamalkan membaca surah Al-Asr apabila selesai sesuatu majlis. Baiklah adik-adik, mari kita lihat contoh pengurusan masa yang baik sebagaimana yang ditekankan dalam surah Al-Asr. Mari kita baca bersama-sama. Sila dengar dan ikut bacaan Ustazah. Al-insana. Al-insana. Wal-'asri. Wal-'asri. بالحق بالحق بالصبر بالصبر الذين الصالحات Mari kita baca potongan ayat yang berikut. Sila dengar dan ikut bacaan Ustazah. وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات Innal insana
illalladzina amanu, illalladzina amanu. Lafi khusrin, lafi khusrin. Watawasaw bis-sabri, watawasaw bis-sabri. Baiklah, sekarang mari kita baca ayat demi ayat. Sila dengar dan ikut bacaan ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr, innal insana lafi khusr. Wal 'ashr, innal insana lafi khusr. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mari kita baca surah Al-'Ashr ayat 1 hingga 3 bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr, lafi khusr, illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Baiklah adik-adik, sampai di sini dahulu pelajaran kita untuk kali ini. Ustazah harap adik-adik dapat membaca surah Al-'Ashr ayat 1 hingga 3 dengan bacaan yang betul. Hingga berjumpa lagi. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila liqa, ma'assalamah.